We are one step forward. So afterward, we plan to have find the right date for our wedding next. Before officially you are become my. Jom, I bawa korang. Jom tengok kat luar. Oh, bau sedap. Ni berapa ekor? Empat. Okay, Mak Wida, hari ni berapa menu masakan kita buat? Hari ni kita masak kari. Kari ayam. Kari campur. Lagi apa? Ayam KFC. Wow! Lagi dendeng. Lagi dendeng. Sedap! Special recipe from nenek. Yup. Masak asam pedas. Asam pedas nenek memang terbaik guys. Oh my god. Tak sabar nak tunjuk. Asam pedas and semua makanan bila siap. So stay tuned. Buka ni. Nak try buka ni. Okay, I'm gonna show you guys some magic. Magic trick which is when I'm pointing my fingers dekat lilin tu, dia akan menyala. Tengok. 1, 2, see? Oh my god. Lagi satu mana? Kan tak ada ni. It's a magic. Kenapa ada benda ni? Tak payahlah. Ni tak oh. Okay, kita kena elakkan daripada kucing ya. Sebab kita sewa ya. Bukan kita punya. Okay, guys. Look at the pelamin. It's beautiful. Thank you to Hakim Deco for decorating this for me. Tak senang. Mana dia? Okay, dia so, ni mak sama. Ha? Dulu okey. Tak. Ha. Padahal awak sendiri. Ha. Okay. Sama-sama. Ini macam ni. Cek okey tak kat sini? Apa SOP yang kita perlu patuh? Okey, Encik Syahir. First, kena pakai mask lah. Okay, you're right. Make sure wear mask. Kena scan dulu. Okay, scan. Okay, oh. Okay, kita akan scan this My Sejahtera code to check in, alright? Okay, let's go! Satu, amal, timbak, okay. Make sure kena berapa? Kena tak lebih berapa? 36.8 tu macam maksimum ah. Kalau lebih daripada tu, merah. Warna merah, lepas tu dia tak boleh masuk langsung. Yes, yes. Good. Okay, lepas tu kita akan bagi dia sanitizer untuk Untuk tangan lah. Mesti letak tangan. Okay lah, bye. Sedap kan lauk? Sedap-sedap semua. Sedap-sedap weh semua. Warna sama satu jiwa ya. Oh, standby lah. Boleh.
Dah. Saya ni semua lepas saja. Semua lepas, cakap pas. Alhamdulillah semua lepas. Kak, ada kata-kata? We are escaping. One step forward. So happy congratulations, Kila. Yeah, I'm so happy that it turned out well. Okay. Thank you guys for helping me. Selamat menang. Semoga berpanjangan sampai nak cucu. Berjalan lancar dan cepat-cepat senang kita. Semoga Allah memudahkan segala urusan sampai ke kenduri kahwin. Amin. Hai Kila. Selamat bertunang. Jangan lupa kita orang. So we just finish our engagement ceremony. Ini simpan ni. Not available. Yay. Finally. So how do you feel? Great. One step forward. So afterward we plan to have find the right date for our wedding. Next. Before officially you are become mine. So thank you guys for watching. Next year. See you again.